Liga Bola Sepak Malaysia MFL mengesahkan pihaknya semakin hampir memasuki fasa terakhir sebelum mengumumkan kehadiran pelabur baharu selaku penaja Liga Malaysia yang baharu. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif MFL, Kevin Ramalingam, pihaknya kini sedang menunggu kertas kerja daripada tiga pelabur terakhir sebelum membuat serahan kepada pengendali Liga Malaysia. Kevin, identiti pelabur baharu hanya bakal terjawab selepas pihak MFL membuat keputusan berdasarkan kertas kerja yang dibentangkan kepada pengendali Liga Malaysia itu nanti. Menurutnya, MFL telah melakukan semua perkara yang sepatutnya dilakukan serta bekerja keras sepanjang 2 bulan lalu setelah penamatan kontrak penaja terdahulu Telekom Malaysia, TM. Walaupun MFL dijangka hanya akan memilih satu sahaja daripada tiga pelabur yang disenarai pendek, namun Kevin tidak menolak kemungkinan peluang untuk ketiga-tiga pelabur terbabit untuk bekerjasama. Persatuan Bola